Hello, Assalamualaikum dan selamat petang semua. Salam Ramadan yang ketiga. Alhamdulillah, hari ni hari ketiga kita berjumpa lagi. InsyaAllah saya berharap korang dah tengok video yang saya baru post baru-baru ni. Ada dua video yang kita dah post pasal SNR dan juga cara entry untuk SNR. Okay, so hari ini kita akan ajar korang satu teknik yang sangat-sangat favourite. Semua trader nak chart mungkin akan pakai benda ni dan kita akan ajar korang satu part dan dua part. Dua part lah kita akan ajar nanti. Hari ni kita ajar first part dulu untuk korang. Okay. Alright. So ilmu yang kita nak ajar adalah uh, Jom kita tengok. Alright. So ilmu yang kita nak ajar adalah Engulfing. Uh, engulfing ni adalah favorite trader punya teknik semua pakai yang ni mostly yang newbie selalu pakai yang engulfing uh, tak kisahlah ada juga otai yang pakai so bergantung kepada kita juga uh, kalau korang suka pakai engulfing korang sesuai lah tengok video ni ada uh, orang mungkin pakai benda lain uh, jadi ikut kefahaman masing-masing dan uh, kesesuaian penerimaan ilmu ini kepada korang alright so harap-harap ilmu yang saya ajar hari ni membantu korang. okay eh. Alright so engulfing. Okay kita explain dulu teori engulfing before kita tunjuk contoh lah. Ha, ni baru part satu. Nanti esok eh, kita akan ajar korang part dua. Untuk engulfing part one. Eh, Ay, part one bukan part two. Typo-typo. Okay. Untuk engulfing part 1, kita explain teori dia dulu. Okey, engulfing dia terbahagi kepada dua jenis engulf sahaja. Ada engulf by, engulf cell. Sangat basic. Okey. Dan dua perkara ini pecah lagi kepada dua. Dia ada lagi type 1 dan juga type 2. Alright. So, apa maksud engulfing? Kita kenal dulu maksud engulfing supaya kita boleh brain lah nak ingat benda ni. Engulfing ni kalau kita translate dekat Google ke apa ke dia akan tulis maksud dia menelan ataupun menyelubungi. Ha, dia ada banyak maksud lah ni antaranya lah. Menelan, menyelubungi, aa, memakan, aa, benda yang macam tu. Melebihi. Okay eh. So, apa yang dimaksudkan menelan? Kalau kita masukkan dalam chat kita ni bermaksud candlestick menelan candlestick ha, candlestick apa yang nak telan apa ni so candlestick kanan menelan candlestick kiri Ah, ha, itu maksud dia lah ok jadi candlestick contoh-contoh yang kita akan cari adalah berdasarkan benda ni Ah, ha, ini sifat dia buat benda ni baru jadi engulfing tak buat bermaksud salah lah kita marking nanti ok Alright so contoh kita ambil untuk engulfing buy type 1 kita ambil satu contoh Engulfing sell type 2 kita ambil satu contoh ha, Kita tak nak buat contoh banyak-banyak nanti panjang video saya <laughs> Okay eh So untuk type 1 apa maksud type 1 ni Okay kita ambil engulf buy dulu Kalau dah kata engulf buy ataupun engulfing bullish Bermaksud buy at low Kita akan buy dekat harga yang terendah Macam mana harga boleh jadi low Mestilah datangnya daripada downtrend sampai buat harga jadi low, rendah. So, apa yang candlestick membuatkan dia jadi downtrend ataupun rendah ni adalah candlestick merah ataupun kita panggil bearish. So, bearish yang paling terakhir yang kita akan tengok adalah kita akan tengok dia punya reaction sama ada dia dimakan oleh candlestick kanan ataupun tidak. Ah, ha, Maksudnya kita kena waiting jugalah nak menunggu engulfing ni. Jadi let's say lah kalau contoh engulf yang kita pakai type 1 ni dia kena satu makan satu. Bermaksud satu candlestick kanan ber, uh, memakan satu candlestick kiri. Opposite candle lah. Tak boleh sama candle eh. Jadi kalau dia buat candlestick merah bermaksud opposite dia kena buat bullish. Uh, jadi breakout yang kita pakai macam lah cara dia. Bullish candle. Okay. Clear eh. So bullish makan bearish. So, body dia ni melebihi body yang sebelah. Ha, kita boleh pakai BBB ataupun BBS. Terpulang dekat mana yang korang lagi selesa. ah ha, okey eh? Clear? So, kalau saya, saya ada dua cara yang saya pakai lah. Kalau saya pakai teknik yang biasa saya pernah pakai dulu, CM ataupun ada lagi satu teknik lain, saya pakai BBS. Tapi kalau saya nak directly guna engulfing sahaja, pair of engulf, saya pakai BBB. Bermaksud body breakout body saja ha, kat sini part dia. Okay eh. Ha, ni contoh. Kita lukis dulu type 1 engulfing buy So dia 1 plus 1. Satu makan satu. Kalau type 2 pula, dia lebih daripada satu, makan satu. Maksudnya kita yang satu ni kita refer pada candlestick kanan, makan candlestick kiri. So yang contoh engulfing sell pula, sell at high. So apa yang membuatkan dia jadi high adalah datangnya daripada uptrend menaik sampai dia jadi tinggi high. Dan kendasi apa yang membuatkan dia naik adalah bullish, bullish, bullish. Ah dan juga bullish. Dan waiting game kita adalah bila kita nak tengok engulfing sell bermaksud dia kena dimakan oleh kanan dia opposite lah iaitu merah. Ah, ha, cumanya ini type 2 So type 2 kebiasaannya candlestick dia besar sikit Bullish dia Kenapa besar? Sebab bila dia besar dan dia perlukan lebih daripada satu candle untuk makan satu yang kiri ni, refer pada kiri yang ni, kiri. So, kanan dia tu kena lebih daripada satu. Sebab apa? Besar. Dia perlukan banyak gang ataupun koncor-koncor lah. Ha, Semata-mata nak matikan satu candle saja. So, kebiasaannya dia lebih daripada dua ke atas lah. Tak kisahlah berapa. Contoh saya lukis, saya buatlah tiga. Ah ha, macam ni. So bila dia buat macam ni automatic kita panggil dia engulfing cell Kalau kita pakai BBB lukisan dia macam ni Kalau kita pakai BBS ha, so dia kena ada shadow sikit lah bawah tu Ha macam ni so B body breakout shadow ah ha, so dia breakout kat sini So terpulang dekat korang nak pakai BBB ataupun BBS Dua-dua boleh pakai sebenarnya Risk reward dia akan berbeza sikit lah nanti Ha cumanya kalau dah pakai BBB kena 100% BBB sahajalah kalau pakai BBS kena 100% BBS tak boleh campur. Kalau kau dah campur win rate dia akan lari. Ah, uh, okey eh. Alright, so ini contoh engulfing sell type 2 dan juga engulfing buy type 1. So saya harap kau orang faham teori inilah simple sangat. Kalau kau orang dah lama trade pakai ah uh, nak ke chart, ini benda yang paling kau orang kena tahulah. Basic je sebenarnya. Ah, uh, okey eh. Alright so kita pergi ke chat kita tengok macam mana kita nak cari entry kalau ada engulf yang macam ni kau orang jumpa dalam chat nanti. Okay, so tip saya kalau kau orang nak pakai engulfing, kau orang kena tengok timeframe apa yang kau orang kena pilih dulu. Ah untuk video kali ni saya tak nak explain panjang-panjang sangat saya bagi simple uh, entry punya cara sahaja. Alright, so, so time free yang paling sesuai adalah kalau kita pergi dekat H1, ni time free yang paling saya sarankan lah untuk korang entry. Uh, teknik ni memang khas untuk scalping sahaja. Scalping yang paling korang boleh dapat dalam uh, penggunaan teknik ni around 10 ke 30 pip juga. Sama je macam yang saya ajar semalam. So kalau yang macam ni okey lah kan, siapa nak bagi ilmu free sahaja boleh dapat macam ni. Uh, kalau nak lebih nak hold banyak boleh tak ada masalah as long korang nampak dia dah run 35 pips ke atas tekan BE terus set 1 pip uh, so biarlah dia run sampai berapa yang korang nak uh, tapi janganlah korang hold nak 1000 pip teknik scalping tapi hold 1000 pip <laughs> nanti kalau tak pergi kan dipatah balik pula kena BE so korang boleh ikut berapa yang korang rasa boleh dapat lah uh, even kalau korang ambil yang ni contohlah korang ambil dalam ni range ni korang ambil 20 pip se sekali trade Sehari kalau korang jumpa 5 setup, dapat juga 100 pip. Betul tak? Banyak tu. Siapa nak bagi? Simple teknik. Benda ni sangat banyak kali ada dalam setiap hari. Alright. So, time frame yang sesuai yang paling saya bagi uh, suggestion untuk korang adalah H1. Dan dia punya gang adalah M15. Okay, jom kita tengok contoh. Alright, so kita bagi engulfing uh, jenis BBS. Body Breakout Shadow. Jadi dekat sini kita akan nampak ada satu type 2 engulfing. Ha, ini dia buat engulf cell. Tapi type 2 kalau kita pakai body breakout shadow. Kita akan makin pada lower shadow. Ha, ini higher shadow candle tersebut. So dia dah di breakout oleh candlestick di sini. BBS. Body sini break pada shadow sini. Ah ha, sini. Sebel sebelah dia. Okay. So bila kita nampak dia okay. Oh dah ada dah engulfing type 2 di sini type tu macam mana kita nak entry Ah, ha, ni yang menjadi persoalan lah so kebiasaannya trader yang pakai engulfing dia akan suka tunggu pullback dalam zone ha, mungkin zone dia macam ni ataupun mungkin zone dia kalau dia pakai shadow juga macam saya mungkin dia ambil macam ni lah ha, jadi saya tak tunggu pullback zone sebenarnya saya just tunggu reaction pada candlestick sebelah dia je. maksud saya candlestick yang Ah, uh, yang menyebabkan breakout dia ni kita panggil candlestick punca candlestick punca yang menyebabkan dia menjadi engulfing betul tak? Ha, uh, jadi saya just tengok je di kawasan candlestick punca tersebut ada tak candlestick entry saya? Ah, uh, so kalau saya kata H1 partner dia M15 betul tak? Jadi kita tengok next candle tu saya akan alert untuk tengok reaction di sini. Okay eh. Uh, so ini adalah candlestick punca tadi yang menyebabkan dia jadi engulf. So ini adalah candlestick yang open after candlestick punca untuk kita cari entry lah ok jom kita pergi ke time frame M15 apa yang kita tengok pula di time frame M15 untuk entry ok so line yang saya marking ni adalah pada candlestick baru yang dia start buka dan kanan dia baru yang kita, kena, kita nak carilah candlestick apa yang nak sell tu start dia buka H1 yang baru starting kat sini so dia bermain-main dan M15 yang kita tunggu adalah candlestick sell juga ataupun bearish lah ada tak candlestick sell dekat situ after line ni ada di sini candlestick sell tersebut inilah reaction confirmation yang saya pakai kalau saya ambil engulfing macam ni pun cara lah Ah, so bila dia dah ada saya terus tekan sell kat sini nampak tak sharp entry so ini pun salah satu cara untuk saya dapatkan sharp entry risk kecil risk ah, kita punya risk kat sini lah korang akan cut loss So kalau kau orang pakai style cut loss saya saya akan tunggu dia break by body. Macam ni. Sebab saya saya cut lah sebab M15 je tak besar pun sebenarnya. Ah ha, tapi kalau kau orang nak pakai SL boleh tak ada masalah tapi kalau boleh lebihkan sikit lah Lebihkan 15 pip ke atas. Ah ha, bukan apa saya takut nanti kalau dia naik dia shh, touch kau orang punya SL dia reject tak break pun sini. So sakit hati nanti. Ha, kalau boleh terpulang mana-mana yang kau orang nak. Dua-dua ada pro and con sebenarnya. Cut loss dia punya kekurangan dia kadang-kadang dia break panjang terus ha, tu kekurangan dia lah so benda ni berlaku bila ada news sahaja ha, so saya memang trade news saya elakkan kalau boleh alright so berapa pip kita akan floating sekiranya dia naik daripada kawasan saya entry sini Ah 16 pip okey tak? Okey sangat-sangat. Zone ni sangat kecil untuk gold kot. Gold. gold sekarang ni ini zone yang paling kecil lah. Ah standard lah tu. Mana ada gold uh, zone sampai 5 pip betul tak? So ni sangat bagus lah sekarang ni gold pun dah volatile tengah fly fly fly, fly, fly jauh. Ah so ini sangat membantu untuk korang lah yang trader kecil-kecilan, modal kecil-kecilan. So nak zone yang kecil-kecilan macam ni lah cara dia. Berapa pip pula tengah running? Okey kita kira berapa pip dia judam. So macam saya kata kalau kita ikut buy target kita sehari 20 pip, 30 pip boleh dapat sampai sini dah sampai dah. Ha, ah, nampak tak ada dapat berapa pip 25 pip berapa candle je yang eh? 15 ha, ah, kalau korang nak BE kena bagi dia running 35 pip ke atas so starting dia dapat 35 pip ke atas kat sini candle yang merah hujung ni So BE je ha, dapat lebih nak dekat 50 pip sekolah korang BE. So ini style saya ajar korang lah. Ha, cuba dulu. Cuba. Nanti insyaAllah korang dah faham. Okay kita bagi contoh lagi. Alright. So kita cari lagi. Okay dekat belakang ni pun ada yang gafin by. Nampak tak? Yang buy type 1. So bila ada yang buy type 1. Candlestick yang menyebabkan debris adalah sini. Candlestick punca. So kita akan cari entry di kanan ni. So saya letak line ni supaya saya nak monitor candlestick. Uh, F15 tersebut lah kat sini Okay, kita pergi ke m 15 Okay, so kita dah pergi ke time frame M15. Jadi line yang sama bermaksud line ni candlestick H1 baru buka lah. Dibuka start sini. So dia main-main. Dan di sebelah sini ada M15 buat bullish. Ah, ha, kita nak bullish je tak payah buat engulf tak apa. Kalau macam ni secara kebetulan lah dia buat engulf. Dia as long dia buat bullish macam ni tekan je buy. So nampak tak sharp entry. Uh, floating berapa je tapi risk kita kat sini lah cut loss kalau dia break cut loss sekiranya dia break dekat bawah situ so running profit korang berapa boleh dapat Ah uh, kita tengok daripada tempat entry kat sini sharp entry floating tak sampai 7 pip pun Ah uh, kalau dapat 20 pip kat sini dah capai dah target 20 pip so kalau korang target nak BE kena nak kasih runner 35 pip kat atas bolehlah BE dah lebih ha, uh, bolehlah pergi nampak tak 100 30 pip. Ha, teknik free saja tau. Kita bagi free saja tapi boleh bantu kau orang capai sharp entry, boleh buat profit. Ha, okey kita tak ada share lagi, tak apa, share lagi. Okey, kita tengok dekat ni H1 tadi kan. Alright, so kita tengok kat sebelah sini. Ah, ha, ni lah tadi kan. Okey, tadi kita tengok dekat sini, so kita ambil dekat belakang sikit yang ni. Nampak tak ada type 2 ni? Ha, uh, ni kan satu candle dimarkan oleh dua candle. So kita akan marking. Kita tengok candlestick punca kat sini. Ini tukang break dia. So candlestick kanan ni kita akan monitor untuk entry nanti. Ah, uh, dia start open price tu. Kita cari terus entry. Okay. Pergi ke M15. Alright. So nampak tak dekat line yang tu open H1 yang baru. So dia buat M15 pada candlestick sini. Bullish. Ah, uh, so lower shadow. So korang dah boleh start tekan buy kat sini. Ah, uh, nampak tak? Tak break-break pun. Jadi kalau kau dah buy kat sini 20 pip yang pertama lah let's say kau nak dapatkan 20 pip dah dapat dah pun 30 pip 20 pip. Ah, uh, tapi kalau kau jenis hold dia tak pun tak ada boleh run sampai 35 pip betul tak? So dia patah balik. So ini kalau kau nak ambil high risk yang second punya entry boleh tekan as long dia tak break lah. Ah, uh, so sekarang dia masih tak break dan dia fly jauh terus sambung lah sampai ada yang ada yang baru. Okay eh? so in ada entry baru H1 tu Itu adalah re-entry korang sebenarnya Okay faham So ni masih tak break kan eh? Zone kecil sebenarnya tak besar pun Zone kalau kita entry kat sini Sampai lower shadow 7 pip je ya? tak besar bang Bawah 1 pip je ha, So sangat berbaloi lah Apa yang saya ajar hari ni InsyaAllah sangat-sangat membantu Untuk trader-trader kecilan ha, Trader modal-modal yang kecil Tipis ha, So benda ni akan tolong korang lah tapi kalau korang yang jenis modal besar, jenis kaki full margin pun boleh sangat membantu lah. Ha, tapi macam saya kata, trade at your own risk. So apa-apa pun kena, kita kena ukur jugalah badan kita sendiri. Jangan terikut-terikut orang sangat nak full margin dan sebagainya. Takut nanti MC kita pula dipersalahkan. <laughs> okay eh, santai je. So kalau korang ada modal $100, letaklah $2, sen, $1 sen pun dah cukup dah sehari cuba dapatkan 3-4 dolar seminggu dah apa, -apa dah uh, ha, ikut je konsisten ok eh alright so lagi kita bagi lagi last contoh eh last ok kita tengok pula yang paling bawah ni dia buat engulfing buy so candlestick punca kat sini dan monitoring kita punya entry pada candlestick sebelah dia lah eh 15 Okay. So kita nampak tak? Ada M15 dekat situ. Dia dah buat candlestick bullish juga di sini. Ha, ni start kita marking kan? H1 baru buka. So dia start sini tak ada. Yang ni baru ada. So kita entry je instant. Tak payah tunggu pullback. Kalau korang tunggu pullback macam ni nak tunggu pullback tak pergilah dia naik. Ha, sampai sini. Dah pergi TP. Berapa TP kita dapat tu? Start entry sini sampai sini dah dapat nak dekat. 33P. Dah kena dah TP. Ha, ni bukan teknik hold So kalau korang hole, ha, tak BE, dia patah balik lah. Ha, jadi dia akan jadi second entry korang. So agak high risk sikit lah. Macam saya kata, agak high risk. So let's say lah, nak juga ambil second entry. Boleh, tak ada masalah. Okay, kita tengok eh. So let's say korang ambil second entry, dia dah patah balik dekat kawasan ni, korang pun entry kat sini. Dapat lagi sekali. Ah, ha, so let's say lah korang ambil lagi sampai dia dah break. Sebab dia dah banyak kali kan dia dah turun naik turun naik kan profit dia kan. Okay, contoh eh tadi entry sini naik profit. Pasal turun dia naik balik profit. Pasal dia turun lagi kali ketiga biasanya saya tak suggest lah. Ah uh, so kalau kali tiga saya lagi suka dia matikan candlestick uh, bullish ni dan dia buat another new bullish. Uh, ni saya suggest. Boleh tak ada masalah. Sebab apa dia as long dalam H1 Engulf tu dan dia tak buat another new Engulf H1 yang baru, tak apa. Pakai je zone yang sama, M50 yang sama. f uh, M50 yang barulah kalau diberi M50 yang ni. Ah uh, maksimum dua kali je boleh pakai. Yang kali ketiga biarkan dia mati dan tunggu another new new M15 buy bullish candle. So yang ni korang boleh buy lah sebab dia buat bullish kan. So start buy kat sini. Buy instant. Ah uh, so dapat lagi profit. Boleh makan tiga kali kat sini. Yeah, 30p juga dalam tangan. So another ni this one kita panggil sideway lah. Sideway agak kacau sikit. Kalau saya saya tengok dah lama sidai kat situ banyak candle H1 memang saya tak ambil lah. Saya skip sampai tunggu satu momentum besar. Macam inilah sideway dia. Ha apa tak ni sideway kecil-kecil-kecil ni. Ha bukan tak boleh boleh tapi banyak orang kata banyak rugi lah kat tu. Macam cut loss korang akan tinggi win rate pun orang kata balance lah nanti. Kejap profit kejap rugi. So no point lah Apa yang saya bagi tahu ni Kalau boleh Better tunggu satu momentum besar Macam Dia buat breakout besar Macam ni terus Candle dia ha, Dia tak buat kecil-kecil-kecil Dia engulf-engulf dalam ni Okay eh? Kejap buat engulf sell Kejap buat engulf buy Kejap buat engulf buy Ha pasal ada engulf sell ha, Itu maksud dia lah Biarkan dipecah terus semua ni Okay Alright eh? So itu kita punya cara teknik tadi. Jangan lupa H1 sebagai korang punya analisis engulf dan entry korang pada F15. Semoga ilmu ni membantu korang dan sekiranya ilmu ni membantu korang tolong komen dekat bawah. Thank you membantu dan sebagainya lah faham supaya saya nampak lah oh, yang korang ni faham apa yang saya ajar. Okay eh. Jadi kalau ilmu semalam dah buatkan korang profit, korang komen lah juga. Berapa profit korang dapat hari ni ataupun semalam. Okay eh. <laughs> Alright. So insyaAllah part 2 akan disambung kemudian lah. Hari esok kita akan ajar part 2 yang ni. Agak special sikit, lagi senang dan boleh pergi jauh sikit. Okay. Apa-apa pun, jangan lupa kalau dekat uh, social media saya, saya ada post semua video ni. So, korang jangan lupa subscribe ataupun korang follow. Uh, korang like tu jangan lupalah. Share dekat kawan-kawan sekali, okey? Semoga ilmu-ilmu saya ni membantu korang. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa. Okey, bye.